Sultan Ibrahim angkat sumpah sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-17 hari ini. Faizal Azumu anggap kedudukan Muhyiddin sebagai presiden amat selesa bagi kemudi parti itu. MP Labuan dakwa Tindakan Bersatu jelas terdesak. Pengampunan Najib Razak adalah hak mutlak Yang di-Pertuan Agong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NetStep News edisi pagi 31 Januari 2024 bersamaan 19 Rejab 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Sultan Johor Sultan Ibrahim dijadual mengangkat sumpah jawatan sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-17 hari ini bagi tempoh 5 tahun. Istiadat melafaz dan menandatangani surat sumpah jawatan itu diadakan pada mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-264 di Balai Rong Seri, Istana Negara. Pada istiadat itu akan turut menyaksikan Sultan Perak Sultan Nazrin Shah mengangkat sumpah sebagai timbalan Yang di-Pertuan Agong bagi tempoh yang sama. Di hadapan Sultan dan Raja Melayu, kerabat diraja serta div-div kenamaan, Sultan Ibrahim akan menandatangani surat-surat perisytiharan memegang jawatan yang isi kandungannya dibacakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Istiadat keberangkatan tiba Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-17 bermula di Pangkalan Udara Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM Subang kira-kira 9.45 pagi sebelum Sultan Ibrahim berangkat ke Istana Negara bagi istiadat melafaz dan menandatangani surat sumpah jawatan. Raja Permaisuri Agong, Raja Zarif Sofia dan ananda-ananda turut dijadual berangkat ke istiadat bersejarah itu. Kedudukan Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin memegang jawatan itu dilihat amat selesa untuk mengemudi parti itu dalam penggal akan datang. Menurut Ahmad Faizal Azumu, mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu menunjukkan seluruh saf kepimpinan menyatakan sokongan padu terhadap Muhyiddin. Justru, timbalan Presiden Bersatu itu mempersoalkan sikap sesetengah pihak yang tidak dinamakan kerana gemar terbawa-bawa khabar angin. Ahmad Faizal yang juga bekas ahli Parlimen Tambun berkata demikian ketika ditanya sejauh mana kebenaran spekulasi yang mendakwa terdapat kem berbeza-beza dalam Bersatu. Antaranya terdapat kumpulan tertentu yang tidak berpuas hati dengan hala tuju parti itu lalu mahu Muhyiddin digantikan. Setiausaha DAP Anthony Luke memberitahu parti itu tetap bersama-sama kerajaan dalam membuat perubahan melibatkan isu skim pencen wakil rakyat. Katanya, sebagai anggota pentadbiran kerajaan dan pemimpin politik, tiada masalah bagi anggota parti itu mengikut perubahan berkenaan. Katanya, mereka bersedia berkorban bagi mendepani cabaran besar terhadap keuangan negara. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebelum ini dilaporkan berkata, wakil rakyat yang menerima lebih daripada satu skim pencen memiliki tanggungjawab moral untuk memilih hanya satu skim pencen. Perkara itu juga susulan pengumuman oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi bahawa pengambilan penjawat awam baharu secara kontrak dilakukan untuk tempoh singkat sebelum Kabinet meluluskan dasar pengambilan baharu secara tetap tetapi tidak berpencen. Ahli Parlimen Tasik Gelugur, Datuk Wan Saiful Wan Jan mencadangkan agar isu berkenaan sekatan kebebasan bersuara di media sosial perlu dibincangkan di peringkat Parlimen. Beliau berkata dalam perbincangan itu nanti, jawatan kuasa pilihan khas perlu menjemput bukan sahaja agensi kerajaan yang berkaitan tetapi turut menjemput pengamal media, pertubuhan bukan kerajaan NGO, ahli akademik dan penggiat media sosial agar situasi sebenar kebebasan bersuara dalam negara dapat dikenal pasti.
Katanya, perkara itu penting untuk diketengahkan kerana pihaknya berasakan kebebasan bersuara di Malaysia semakin merudum. Tambahnya, terdapat banyak kes mengenai penggunaan agensi kerajaan untuk mengekang kritikan terhadap kerajaan. Beliau juga akan menyusuli cadangan berkenaan dengan permintaan bertulis supaya isu kebebasan bersuara dijadikan salah satu agenda rasmi mesyuarat jawatan kuasa pilihan khas. Keputusan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu untuk mengambil tindakan undang-undang ke atas wakil rakyat yang mengkhianati parti didakwa sebagai langkah terdesak bagi menyekat lebih ramai ahli parlimennya mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ahli Parlimen Labuan Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman berkata, ini kerana kepimpinan parti yang diterajui Tan Sri Muhyiddin Yassin menyedari masih ada dalam kalangan wakil rakyatnya akan menyokong kerajaan perpaduan. Bagaimanapun katanya, sebarang usaha untuk meminda perlembagaan parti bukan sesuatu yang mudah seperti dibayangkan kerana banyak proses yang perlu diambil. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas keputusan bersatu untuk meminda perlembagaan parti bagi mengambil tindakan undang-undang ke atas wakil rakyatnya yang mengkhianati parti itu. Setiausaha agungnya pada Isnin dilaporkan berkata, perkara itu diputuskan pada mesyuarat khas parti berkenaan yang berlangsung di ibu pejabatnya pada malam Ahad bagi menghalang tindakan khianat dalam kalangan wakil rakyatnya daripada berulang kembali pada masa hadapan. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Chang Leh Kang berkata, perkara mengenai keputusan mesyuarat lembaga pengampunan tidak dibincangkan dalam mesyuarat kabinet. Katanya, beliau benar-benar tidak tahu mengenainya dan pengampunan adalah hak mutlak yang di-Pertuan Agong. Jelasnya, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak menghadiri mesyuarat lembaga pengampunan dan sebaliknya Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa yang berada di situ. Katanya, tanggapan bahawa seseorang itu mesti menjalani hukuman penjara selama 3 tahun hanyalah satu konvensyen dan tidak dinyatakan secara jelas dalam mana-mana peraturan. Bekas Perdana Menteri Najib Razak sedang menjalani hukuman penjara 12 tahun di Penjara Kajang bagi kes rasuah SRC International berjumlah RM42 juta dan masih berdepan perbicaraan bagi beberapa pertuduhan berkaitan 1MDB. Sementara itu, laporan sebuah portal menyatakan sudah ramai warga maya menjadi peramal mengenai kes pengampunan Najib Razak. Ada yang yakin bahawa Najib akan dibebaskan atas dasar bahawa Najib sebahagian daripada kerajaan dan beliau merupakan ahli UMNO, malah UMNO juga sebahagian daripada kerajaan perpaduan. Ada juga yang mendakwa hukuman beliau telah dikurangkan kepada 3 tahun penjara dan denda RM50 juta. Sebilangan peguam menyatakan bahawa apa sahaja keputusan lembaga pengampunan, ia adalah keputusan eksekutif bukannya keputusan kehakiman. Sama ada Najib dibebaskan, dikurangkan hukuman atau kekal dalam penjara, kerajaan perlu menjaga keutuhan sistem eksekutif, legislatif dan kehakiman. Ini selaras dengan visi madani yang dipelopori Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Datuk Seri Anwar juga telah banyak kali menyatakan bahawa pentadbirannya tidak masuk campur dalam keputusan kehakiman. Sekian sahaja untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.